Saya dumbai, naik naik sih, sambram. Sambre yang dia sebab ni tu sahaja. Sambram aku bila tu orang yang orang tu yoga mana, kalar jadi ada. Sambram aku muda sih dumbai, ada halde yang siang ni, halde. Sambal kukus jeng, bandu berandi jeng, bawang bawangnya. Bawang jus segernya, sambal yang ni juga. Okay. Kita mengajar sekolah dan itu. Jira gundi. Naya jira lagi ya. Kuncinya kerana nama mandai di Indonesia. Welcome back to Eaton Foodies. Khulumbai Rajafar. Dunin di sanjay bay. Na pangkas sing tomato. Bebe jay bay daudai. Bebe jay bay extra gravy. Bebe jay bay special dish. Napam button. Napam jeng sibru. De bidi ba video ko jaga jense. Thank you God for the food. Not hot. Mmh. Mais j'ai ma mine de quoi.
Last piece. Slim Rajapur, video ko mujhe mumbai ba, please onnane like share subscribe, thank you.